Oi. Oi. Zap. Ui, lama tu tak jumpa kau. Hidup kau pun makin gemuk lah sekarang. Tak habis-habis lagi ke cerita pasal Rizwan ni? Azam, oi Azam. Tu berkahwin kau ke? Yang baju sekolah tu meja ujung yang belakang ujung tu. Kau tengok dengan siapa tu? Harry. Kau nampak kan?